seramai 9,962,473 penumpang telah menggunakan perkhidmatan bas tambang RM1 di empat bahagian di negeri ini sejak ia mula diperkenalkan bermula pada 2020 sehingga Ogos tahun ini. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin berkata pada Januari hingga Ogos tahun ini, seramai 1.07 juta penumpang direkodkan di bahagian Kuching, 915,038 penumpang di Sibu, sementara 535,570 penumpang di Miri dan 154,607 penumpang di Bintulu. We are gathered here today to mark a significant milestone in our city's public bus transportation and to officially unveil new addition to the public bus transportation fleet, double-deck bus. My ministry is thrilled that Kuching City now has double-deck buses, as this not only represents a new era in public transit, but also reflect our commitment to innovation in the transport sector. Prime movers are also an important component to the logistics sector and providers, where it contributes to a large part of the economic development and to achieve a better quality of life for our cities. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa Majlis Pelancaran Bas Asia Double Deck dan Bas Asia Logistik Prime Mover di sini pada Selasa. Datuk Sri Lee menambah ia adalah sesuatu yang baru dan memuji syarikat Biara Mas Express Sendirian Berhad yang memperkenalkan inisiatif tersebut yang sudah pasti akan menarik perhatian orang ramai untuk menggunakan perkhidmatan bas. Dalam masa sama, beliau berharap pada masa hadapan lebih banyak inisiatif sedemikian dilaksanakan oleh sektor swasta dalam usaha menggalakkan lebih ramai orang untuk menggunakan perkhidmatan bas sekaligus mengurangkan kesesakan jalan raya.